to do not transform again. You betul? Boleh nak, boleh tak balik rumah? Balik rumah? Kenapa? Sebab saya penat nak tunggu sini. Kalau tidur dapatlah transform kan? Kan? Saya pun tak tahu lah. Saya pergi dulu ya. Hey, tunggu saya. Saya nak pergi juga. We're home. Penatnya balik rumah. Sebab kita pergi jauh sangat kan? Ya, tapi saya luka. Jom kita tidur. Hey, bangun. Kereta. Bangun sekarang. Ada Wan Jesse ke? Tak. Jom kita pergi dekat Shopee. Tapi saya rosaklah. Okey, jom kita pasang. Jom. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Ya. Ya, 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 ya. Ya, ya, ya. Ya. Ya, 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 ya. Saya ready untuk transform. Transform. Wah, akhirnya saya dapat transform. Ya, ya, ya. Dah siap. Terima kasih kamu saya. Bangun, saya dah transform. Hey, apa ni kita kan tak? Wah, awak dah transform. Kalau saya belum pun, macam mana boleh buat jantung? Saya pun nak ready to transform. Transform. Ya. Wah, awak pun dah transform. Terima kasih. Saya pandainya, pandai transform. Awak ni yang terbaik. Yeay. The end.